The 6 World Cup tu itu first batch Asia. Itu World Cup Korea, Japan, Australia, Iran, oh, Saudi Katam. Itu belum. Kita sekarang tengah cuba bersaing dengan second batch ni. Syria, Japan, Uzbekistan, Syria, Uzbekistan, Bahrain, Jordan, Oman uh, yang kita weh yang dia yang dia cakap ni Datu Hamidin cakap ternyata memang fokusnya tu di situ ya. Dan benar aja lawan Syria 2 kali imbang cuy. Gila ya. Gila gila. ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy balik lagi di Tian React pada kesempatan kali ini gue bakal mendengarkan ya penjelasan dari salah seorang wartawan yang ada di Malaysia mengenai detail-detail kecilnya dari pertandingan semalam antara Harimau Malaya versus Syria di Doha, Qatar ya tapi sebelum mulai gue mau bagi info ke kalian nih bahwa calon lawan perdana ya Harimau Malaya di Piala Asia ini yaitu Jordan di belasah Jepun cuy ya dalam pertandingan persahabatan dengan skor 6-1 Wow ini telak banget 6-1 Dimana menurut gua ini posisi yang sangat sedikit menguntungkan ya Dalam hal psikologis Karena bisa jadi setelah kekalahan ini Jordan nih, mental atau psikologisnya akan down ya Yang gua rasa itu bisa dimanfaatkan pada saat jumpa nanti di pertandingan pertama di Piala Asia. Ini harus bisa dimanfaatkan dan mudah-mudahan memang psikologis dan mental dari para pasukan Jordan ini benar-benar akan turun ya di Piala Asia nanti. I hope. Jadi langsung jom kita dengarkan nih penjelasan detail mengenai pertandingan semalam cuy. Oke. Okay. Tujuh hari sebelum Malaysia buka tirai Piala Asia Qatar ya, menentang Jordan ya. di Stadium Al Janub kita bersama dengan wartawan Joelmi Zainal Azam Zul maybe oh, boleh explainkan sedikit. apa <coughs> uh, maksud sebenar terkejutnya Kim Panggon dengan kemampuan Malaysia ikat Syria dua sama tu dia tak expect boleh seri ke ataupun dia ingat kita tak boleh fight Okay hmm. Yang um, of course dia punya expectation <laughs> nak menang hmm. Hmm. sebab menang tu penting memandangkan kita hanya ada satu perlawanan saja untuk berdepan dengan saingan Piala Asia bertemu Jordan untuk aksi pertama jadi kemenangan itu penting untuk motivasi pemain yes, buat mentalitas dengan juga Jordan. Dong. tetapi uh, kalau kita lihat berlaku sebaliknya saya pasti pressure akan berlaku kepada pemain-pemain negara eh sebab uh, pentas Piala Asia ni berbeza sayangnya Malaysia kalau cuma satu ya dapat memberi satu keputusan yang baik pada pertemuan menentang Syria yang berada di 91 dunia tak setakat yes. saya uh, mungkin mereka akan berdepan dengan satu situasi yang sukar tetapi seri dua sama ditambah pula dengan si, uh, mereka hanya bermain satu perlawanan ha. berbanding Syria yang dua. sudah mengharungi dua 26 persaingan sebenarnya termasuk bertemu Malaysia iaitu sebelum itu mereka bertemu Kyrgyzstan mm -hmm. seri satu sama jadi di atas situasi itu mungkin kelebihan kekuatan sebenarnya memihak Syria tetapi kemampuan mereka bangkit daripada ketinggalan uh, untuk keputusan seri dua sama itu uh, sangat relevan untuk mengatakan Kim Panggon uh, ya, berpuas hati, mungkin uh, terkejut sedikit dengan aksi yang diperagakan pemain-pemainnya dan saya juga uh, sebenarnya bersetuju dengan apa yang dirasai oleh Kim Panggon iaitu um, sesuatu keputusan yang kita boleh katakan luar jangkaan lah sebenarnya. Okey Zul, uh, bagaimana pula Zul melihat, sebab kita tahu sekarang ini ada dua gol dan juga dua bolus. So hmm. kalau kita nak lihat daripada segi kualiti serangan uh, berbanding dengan kualiti uh, bertahan yang mampu dijemakan sepanjang 90 minit permainan itu Zul. Okey, kualiti serangan saya boleh katakan uh, memuaskan. Kita ambil contoh, separuh yeah. masa pertama kita berjaya menjaringkan satu cool. gol. Yeah. Uh, kalau kita boleh kongsikan, eh, berdasarkan <laughs> uh, risikan dan juga maklumat yang saya peroleh, uh, untuk separuh masa pertama adalah The Best Eleven. Uh, bermula dengan Ahmad Syian Azmi di posisi penjaga gol, okay. di posisi pertahanan, membabitkan pemain seperti Matthew Davies, uh -huh. uh, Dion Kools, Junior Estal dan Daniel Ting. Untuk okay. posisi tengah, um Stewart Wilkin, Shamir Kutiaba uh, eh, dan Dominika? jentera serangan pasukan oh, negara diketuai oleh Darren Love, Faizal Halim dan juga Arif Aiman uh, okay. dan seorang lagi pemain Dominic Tan uh, ya yeah, Dion Coles untuk posisi hey. pertahanan Hey, hey, hey. Dominic Tan kau lupakan bang. <laughs> Jadi mungkin susunan pemain starting eleven ya pada saat menghadapi Syria itu adalah Sihan, Dominik Tan, Junior, Dion Kus, Matt Davis sebagai captain, Stuart Wilkin, Sami Kuti, Daniel Ting, Arif Aiman, Faisal Halim dan Darren Lock cuy. Mungkin itulah ya susunan pemainnya Karena tadi Dion Kus disebut dua kali sama abang ini cuy ya Oke lanjut Jadi kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh pemain negara untuk first half itu satu yang positif mereka dapat satu gol tetapi pada mungkin ini gambaran 2, ya starting lineup uh, untuk Asia okey dalam tempoh 4 minit berarti afiq fazil main di babak Dan kedua mereka berjaya bangkit menerusi satu lagi gol menerusi paulo Josue jadi berdasarkan situasi itu kita dapat lihatlah jentera serangan uh, berkesan uh -huh. dengan satu gol pada setiap babak perlawanan tapi bahagian pertahanan? pertahanan saya boleh katakan bukan membimbangkan dia cuma saya boleh katakan belum solid. Oke, okay. jadi abang ini bilang kalau dari segi penyerangan Harimau Malaya ni sudah dibilang padu lah ya. Hmm -mm. tapi di bagian pertahanan itulah belum solid cuy, baik itu adanya Dion Kos ataupun enggak masih agak uh, kurang koordinasi ya. Memang agak sulit sih kalau untuk bagian pertahanan Mengkoordinasikannya ya, karena sekali silap aja itu sangat-sangat berbahaya, cuy. Kalau di bagian pertahanan ya, bisa-bisa gawang bolos. Tapi kalau bagian penyerangan ini bikin error, ya paling kan nggak bisa cetak gol. Itulah bahayanya kalau dua-dua bagian ini saling <laughs> error ya. Iya, yang nyerang nggak bisa gol, yang bertahan kebobolan terus Aduh adu pala kan. Ya untungnya di Harimau Malaya ini bagian penyerangannya udah top ya udah solid baik dari kombinasi Arif Aiman Faisal Halim Darren Lok uh, Arif Aiman Faisal Halim Paulo Josue Arif Aiman Faisal Halim Morales yang baru ya pemain baru terus mungkin Ahya Rasid Safawi Rasid Darren Lok jadi berbagai kombinasi di bagian penyerangan itu masih oke okay lah ya dibandingkan dengan bagian pertahanan mungkin itu ya Berdasarkan Alright. dua gol yang dibolosi dalam tempo 2 minit. Jadi itu perbezaan antara kualiti serangan dan juga kualiti pertahanan ketika ini. Okey. Okay. Okay. Right. Uh, in terms of tekanan uh, yang dialami oleh pemain-pemain kita especially dalam 4 minit di mana uh, Syria sempat bangkit tu Zul, hmm. macam mana Zul lihat mereka handle situasi ni? Adakah tidak mendatangkan kesan kepada persembahan Malaysia pun ataupun mereka bijak uh, turn over the situation? Yes, hmm. saya rasa pasukan negara tidak berdepan masalah untuk menyerap tekanan um ini sebenarnya dah dibuktikan dalam perlawanan-perlawanan mm. terdahulu eh contoh yeah. kita lihat bertemu Kyrgyzstan mm. ketinggalan 3-1 yes. dan menang dengan keputusan 4-3 termasuk yeah. bertemu Syria sebelum ini di Chengdu China pada September uh, tahun lepas uh, 2-0 ketinggalan tapi bangkit Musum dengan keputusan 2, -2. 2 sama yeah. dan itu juga berlaku uh, dalam aksi malam kita ketinggalan 2-1 yeah. dan berjaya bangkit saya rasa lebih kurang 4 minit saja hanya hmm. memerlukan uh, jaringan penyambungan. Inilah yang, yang disebut mentalitas cuy ya. Isu, uh, Mentalnya serang, enggak down setelah ketinggalan. Tidak ada masalah lah untuk hmm. pasukan negara. Uh, pada ketika cuma yang menjadi persoalan saya mampukah itu diteruskan di pentas yang sebenar hmm. iaitu saingan Piala Asia yang saya rasa inilah ujian uh, sebetulnya atmosfer yang berlainan dan juga suasana yang saya rasa agak mencabar pada ya. barisan pemain negara. Iyalah okay, pasti. pasti. memang memang seronok kan eh. tapi kalau kita yang menengok ni Oh, uh, benda-benda bar kan. boleh comeback tak boleh, boleh comeback ni kan. Kita ah, high attack. Kita lah. <laughs> Okey Zul, antara mungkin <laughs> ada yang lain yang yang boleh kita highlightkan Zul. Okey, uh, yeah. untuk makluman uh, semua, Uh, kalau kita lihat semalam separuh masa kedua uh, uh -huh. Kim Pangon menguji ramai pemain yang kita boleh katakan yeah. katakanlah dari minit 5 kalau enggak salah kita, kita tahu tahu sebab game adalah, post -door. Post -door. tetapi itulah saya cuba mendapatkan maklumat kan mm. pemain seperti uh, Sumareh Afiq Fazail Safawi uh, Safawi yes. um, dan boleh kata Romel Morales mm -hmm. uh, pemain, yes. pemain baru diuji di diuji uh, daripada pemain ataupun uh, Pemain-pemain ini mm. antara elemen yang perlu ditekankan terhadap kesediaan mereka untuk um, menjadi backup menjadi yeah. uh, sokongan kepada starting line up uh, ni the best 11 yang akan ditunjukkan dengan turunkan. cadangannya kalau kita lihat bisa imbang first 11 squad negara tu macam tak ada masalah untuk di hmm. depan okay lah, dah solid. dah, okay, dah, dah. solid sebab satu kosong tu dia dia punya the best 11 tetapi so second half tu oh, pertukaran okay. berlaku yeah. uh, itu yang uh, dia ini ditekankan ini. oleh Kim Kimpangon supaya pemain-pemain uh, yang jarang diberi peluang beraksi ni dapat mengimbangi hmm. squad terbaik yang right. akan diturunkan sama ada bertemu Jordan, bertemu Bahrain, maupun Korea Selatan uh, uh, perkara lain yang mungkin saya boleh highlight kat sini pemain seperti um, di posisi pertahanan kirilah terutamanya iaitu Daniel, Daniel Ting, Ting. dah lama tak diletakkan eh. langkah semasa utama, tetapi menggantikan Corbin Ong yang mengalami Kenapa kecerahan dah? yang saya boleh confirm kat sini tak akan beraksi untuk bertemu Jordan wah sudah di confirm cuy, gak bakal main di pertandingan perdana melawan Jordan Corbin Ong, pemain kesayangan gue. Pantasan Daniel Ting yang dicoba di situ ya. Wah, masih mengalami kecederaan cuy ternyata. Iya, belum pulih doi. Aduh, padahal bisa dibilang nih untuk uh, wingback kiri ini ah masih nggak tergantikan lah Corbin Ong ya. Walaupun memang Daniel Ting ini di Sabah lumayan juga gitu permainannya ya untuk naik turun Hmm, membantu penyerangan Tapi ya itulah mudah-mudahan Daniel Ting Yang diberi kesempatan bermain oleh Kim Pan Gon Menggantikan peran dari Corbin Ong ini Bisa menjalankan tugasnya dengan baik juga ya Di Piala Asia nanti pada saat Menghadapi Jordan di pertandingan pertama cuy okay. Oke Jadi kemampuan Daniel Ting itu Mungkin beli, perlu diberi penekanan khusus Nah. Di posisi pertahanan kiri Mungkin latihan extra Kepada hmm. Daniel Ting Supaya dia lebih bersedia nafas nafasnya Kudu nafas, nafas kuda, cuy Kekor hmm. so, so, Ong. Naik turun kita Naik ni turun so, Tak ada habisnya itu okay, nafas eh. wow. Saya rasa agak uh, Kurang sebenarnya Kalau kita nak bandingkan Negara-negara hmm. lain Saya macam tu tak Syria Dia datang ke Piala Asia Ada dua at least peranan persahabatan. Hmm. Malaysia hanya ada satu saja. Uh, kalau kita lihat negara-negara aset Sisanya Malaysia untuk pun, recovery ya, satu minggu berarti. Um, jadi saya rasa dari segi peratusan itu saya tak boleh kata, saya, saya tak akan mengatakan 100% ataupun 99%, saya rasa ada 10% lagi untuk ah uh, kimpan maksimum pun 90% lah kita 90% uh, hmm. untuk uh, dia berdepan dengan sesi sebenar nanti jadi tempoh masa yang ada sekarang ni perlu uh, ditambah baik uh, terutama kita highlight tadi ialah aspek bertahan. Ya, yeah. so dalam hmm. 10% tu banyak Pertahanan. lagi yang perlu diperhalusi mm, untuk make betul. sure team kita betul-betul perfect dan bersedia. Ya, kita akan persiapan kan sebab sorry ad pula. rindu admin. Ya, dayang su kan sebab kita tahu persiapan tu sentiasa akan menjadi isu uh. di kemudian hari. Hmm. Uh, jadi itulah pemaparan dari Abang Jul mengenai pertandingan semalam antara Harimau Malaya versus Syria. Ternyata susunan pemainnya sudah gue dapatkan ya. <laughs> Dominic Tan sampai lupa disebut tadi. Nah, seperti yang Abang tadi bilang, berarti tinggal sisi pertahanan yang perlu dipoles lagi nih ya. Sama Kim Panggon supaya bisa lebih kompak lagi, bisa lebih terkoordinasi lagi. Lini pertahanan supaya nggak gampang dijebol oleh lawan cuy. Sedangkan uh, bagian penyerangan ini udah padu banget. Oke okay lah kita ada satu video lagi yang uh, sedikit berkaitan ya dengan hal ini. Oke, okay, kita mulai ya, satu, dua, tiga. Uh, pada masa ketika datuk ambil keputusan tuh, tu, uh, untuk letik Kim Panggon nih. ialah bila setiap keputusan mebeikan uh, skuad kebangsaan ni ramuan istimewa keberkesanan terhadap, Kim Pangon okey di Indonesia pakai Shin Teyong yeah. uh, yang bekas world cup di Singapore tempoh ada Akira Nishino juga profil tinggi lah dan uh, adakah datuk memikirkan tentang perkara tu juga atau atau datuk fikir macam wah oh, Kim Pangon ni tak cukup dah credential dah tak, tak ada saya memilih tu dengan pengalaman saya yang ada dengan connection advice daripada banyak pihak. Hmm. Okey. Hmm. Ah, saya banyak pihak. Dengan apa Bila semua yang lah. tip dengan apa hmm. semua dan saya saya kau Mozzan. Karena senang je uh, Faiz. You ambil Mourinho masa itu pun belum tahu dia bawa Malaysia lagi. Okay. Hmm. Anything buat big team tak ada Mok belum siapa lagi pun top jadi Saya kena Coach ambil coach belum yang tentu sesuai dengan Bisa bawa Malaysia, Malaysia ini berjaya Malaysia hmm. Limited quality players Yes And macam mana dia nak Gua bawa Go setuju next banget step. This hmm. harapan saya hmm. makna Kim Panggung dah cuba bawa kita masuk For the next step for Asian Yes nah. hmm. Belum okay. lagi semua ha, Jadi step dia sampai tahap tu Dan sampai tahap tu Kita kena konsisten Dan dan kita nak pergi put, Pergi bawa next step Dia tak hmm. boleh nak lonjak terus Kita tak boleh lonjak Kalahkan for the first batch Asia ni Another Asia next ni. level macam cuy Macam bagi saya The 6 World Cup tu Itu first batch Asia itu world cup Korea Japan Australia Iran oh, Saudi Qatar. Iyalah. Itu belum. Kita sekarang tengah cuba bersaing dengan second batch ni. Syria, Japan, Uzbekistan, Syria, Uzbekistan, Bahrain, Jordan, Oman, Disa uh, yang kita Uwe. yang dia yang dia cakap ni Datu Hamidin cakap ternyata memang fokusnya tu di situ ya. Dan benar aja lawan Syria dua kali imbang, cuy. Gila ya. Gila gila. Kita sama sekarang tengah main dalam dua-dua grup ni qualify World Cup dan juga Asian Cup. Betul. That the game lawan Jordan dengan Bahrain lagi another Terbaik test. Ya. Lah. Betul kita kalah dengan Bahrain 2-1 hari tu yang patut kita menang ataupun kita draw di semua tapi that kita kena nak betul. We must consistent. Okay, Syria China draw. After that kita menang dengan India, semua tinggi bagi kita. Okey, kita kalah Tajikistan. But we must come back balik strong. Yeah. dengan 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 tu. Team biru hmm. kita kita kena menang yeah. Taiwan dan hmm. semua. Yes. To maintain point ranking And to make sure kita konsisten dalam setahun, dua, tiga tahun After 2026, that is step uh, That patutnya 2026? Kalau kita ada harapan Kalau kita nak impikan right. 2030 Tapi Bukan katakan tak boleh 2030 Kita kena tengok Berapa ramai lagi local player ah, Macam local Arif player. Aiman patut Kerana kita yeah, nakkan yeah international punya standard. Hmm. Kalau kita dapat 5, 6, 7, 8, wah very oh, good. Very good. Very good. good yeah. lah. Beside dengan natural player dengan Ada players, yeah. 8, 8 player semacam, semacam Harif Aiman ni. Banyak ha. orang tak boleh main lagi ya. 2, 3 tahun lagi. Betul. Maybe Corbin di rumah dah berapa kan, banyak kan. Ya, yes, kan? harus ada regenerasi berapa, ni. Kan? Terutama so Corbin dia Ong, dia Davis. Mungkin soalan terakhir Aduh. uh, pasal sebelum kita menutup tirai Kimpangon ni, ketika Datuk melantik Kimpangon Adakah Datuk merasakan 2 tahun, 2 years from now, kita akan berada di mana kita berada? Saya nak beritahu sikit, bila time dalam game ni, Faiz, eh, saya. lawan Syria dengan China, ataupun lawan, di masa lawan dengan, masa <coughs> mula awal tu lawan dengan Bangladesh dengan semua, tiga-tiga game tu dia dah beri saya. Datuk, Bangladesh ni kita menang, dia kata semua, eh, ini saya pecah sikit lah. How dia punya confident, tapi dia cakap ni dengan fakta. Dia hmm. kata dengan ni so. Dia kata masa saya turun pergi Syria dengan China. How uh, Coach Kim. Dia kata Datuk Syria ni 88 ranking, 80 ni semua, China ni semua. But kalau sistem kita ni play ni dia brief detail baik. Okay. Kalau you doang ada, you suka kan fakta oh, ni yeah. kan. Very good. That kalau siapa boleh convince saya, saya ni pun very detail tau. Mm. Saya adalah sikit pengalaman bola sepak saya. Mm. Pasal saya depan sanggung semua berjadi coach saya. Setiap kali saya suka tanya dengan coach ni, saya soal coach. Dia hmm. jawab tu kita boleh Makanya sering ngobrol dia sama Kim Pan Gun ya. Lawan India ni macam mana saya kata. Lawan India ni dengan apa? Ah, dia dia brief dengan saya dan the detail for the India few place ni Datuk kita kena main macam ni dengan ni. Kalau sistem kita ni betul ni so. dan apa yang dia buat kebanyak Kim ni apa yang dia terjemahkan dengan saya sebelum game terjadi nah, dalam dia. Hmm. Hmm. Nah, gua jadi ingat pas lawan India itu kan empat winger dimainin cuy ya. Kalau nggak salah, Arif Aiman Faisal Halim, Safawi Rasid, akhir Rasid itu main semua dan itu bener-bener full attacking, cuy, bener-bener wah, gua aja kaget ya ngelihat susunan pemainnya seperti itu dan itu berjalan dengan mulus juga ternyata, iya, dengan empat winger yang terkadang Safawi Rasidnya lah yang agak ke tengah ya pada saat bertahan untuk nge-backup lini tengah kan tapi pada saat menyerang dia ngebantu Arif Aiman atau Faisal Halim yang bergantian ya untuk membantu di sebelah kanan penyerangan dari Harimau Malaya. Wih, itu mungkin yang dibeberkan ya. <laughs> dia dia memang buat kerja homework dia tinggi because dia punya video analysis dia very high tingginya. This Pak Bobe ni sampai sekarang the president Korea nak ambil dia dia patut dekat Korean team sekarang. Video analyst ya? eh. Video analyst tu. Saya dah cakap dengan uh, Chung saya nak ambil uh, Kim Panggun Kim Panggun kata Datuk you ambil saya you tak dapat dia ni kita rugi Datuk. That's why saya kata you bagi dia pinjam ni 2 3 tahun ni semua. Ambil sampai sekarang dia nak balik. Dia kata kata tunggu sampai sampai habis ha lah dengan ni. Malaysia Cup tu semua. Huh, banyak jadi, jadi itu mana dia soalan tadi apa Faiz kata tadi. Jadi maksud dia em um, adakah mencapai uh, menjangka men Jadi, jangkaan datuk lah. bila saya interview dia semua dengan ni dia semua dia cakap datuk dia cakap apa dengan saya saya akan improve ranking malaysia semua saya tak promise dengan semua dan saya cakap you this your certain KPI kena ada dan dia proof hmm, hmm. Wah, dia KPI tersebut makna dia sampai dekat satu tahap apa yang saya nak dan juga dengan yang dia nak juga okey juga ha, juga dengan semua Uh, Jadi ada poin-poin poin yang sudah tercapai dengan, ya dengan antara lagi, FAM dan untuk, Kim Pan Gun Untuk memikirkan untuk lagi pergi jauh lagi. Alright. Itu dialah sosok Kim Gun ya, di mata Datu Hamidin yang bener benar bisa uh, mengangkat mentalitas para player dari Harimau Malaya, ya, ya, berarti salah satu tugas terberat Kim Gun saat ini untuk menghadapi Piala Asia, ya, di pertandingan pertama yaitu Jordan, untuk sedikit memperbaiki koordinasi yang ada di lini pertahanan Harimau Malaya, cuy, mm -mm. komposisi pemain manakah nih yang paling pas untuk mengisi pos-pos pertahanan dari Harimau Malaya, inilah. Nantinya yang bakal kita tunggu, cuy, ya, apakah bakal ada perubahan nanti di pertandingan yang sebenarnya, yaitu di Piala Asia, menghadapi Jordania, ya, di pertandingan pertama kita tunggu aja, cuy, perkembangannya. Jadi, terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini dari awal sampai akhir, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.